KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Anda sedang menonton satu lagi episod Road to Success SPM 2021 bersama saya, Nisa K. Apa khabar anda semua? Diharapkan semuanya sihat-sihat, baik-baik sahaja semuanya di rumah. Suka Nisa ingatkan pada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana saja kita berada. Sekiranya anda ada keperluan yang sangat-sangat penting untuk keluar rumah, jangan lupa pakai pelitup muka dengan baik dan kemas. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Hari ini, satu lagi mata pelajaran yang akan kita bincangkan khususnya untuk calon-calon SPM 2021 yang mana akan menghadapi peperiksaan pada Mac 2022. Siapa agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita? Jadi jom sama-sama kita saksikan profil beliau. Baiklah semua, jom kita persilakan Cikgu Zainab binti Abdullah yang merupakan guru kanan mata pelajaran kemanusiaan dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Kembali lagi ke Didik TV Cikgu ya? Ya, ya, insyaAllah. Hari ini saya lihat Cikgu ada bawa sesuatu lah. Apa tu Cikgu? Ni ha, buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 4. Tingkatan 4. Di mana tajuk kita hari ini di bawah Bahasa Melayu Tingkatan 4 Cikgu ya? Ya, betul. Ya, jadi bagi rakan-rakan SPM 2021 ini adalah masa untuk anda semua ulang kaji. Cikgu, kalau bukakan buku teks ni, saya tengok cikgu, buku teks mengikut KSSM yang terkini sangat-sangat cantik, interaktif dan banyak warna cikgu kan? Ya, betul. Sangat menarik ya. Beruntung rakan-rakan kita pada hari ini. Jadi sebenarnya kan cikgu, sebelum saya nak tanya apa yang kita nak pelajari pada hari ini, topik kita, saya nak jemput cikgu untuk kita sama-sama sanitasi tangan kita mengikut norma baharu. Silakan cikgu. Sanitasi saya di sini cikgu ya. Dalam pada kita mengekalkan penjarakan fizikal di dalam studio ini juga. Jadi yang di rumah boleh turut sama bersedia akan sesi kita pada hari ini. Sekarang barulah saya nak tanya cikgu, apa yang kita nak pelajari pada hari ini? Silakan cikgu Zainab. Baiklah ya, hari ini kan cikgu bawa buku teks tingkatan 4 kan? Yeah. So sebenarnya hari ini kita akan belajar satu tema yang terdapat dalam buku teks ini, iaitu tema 6 ya. Yeah. Dunia pelancongan. Dunia pelancongan. Ya. Jadi dalam tema 6 ni kalau Nisa nak tahu, dia berkaitan dengan pelancongan. Yeah. Sebenarnya kita faham pelancongan ialah melancong kan? Yeah, betul. Tetapi sebenarnya di sini murid-murid lah didedahkan dengan tajuk berkaitan dengan pelancongan gastronomi. Gastro? Tu jalan-jalan cari makan tu. Wah, seronoknya. Jadi ni ada orang fokus berjalan untuk makan ya. Betul. Lapa pula saya bila cikgu sebut pasal makan-makan ni. Kemudian kan kita ada macam Eko pelancongan bagi orang yang nak apa menikmati keindahan alam semula jadi. Kemudian ada pelancongan hijau yang mana orang melancong sambil melestarikan alam sekitar. Betul. Lagipun kita sekarang berada dalam dunia yang sangat apa orang kata? Menakutkan ya, yang mana alam sekitar kita perlu dijaga dan dilindungi. Betul. Jadi dalam tema 6 ni berkaitan dengan dunia pelancongan sahaja dan kita hari ini akan belajar ya pemahaman petikan umum tajuknya dunia pelancongan. Ya, pelancongan. Baiklah, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut kepada tajuk kita hari ini iaitu pemahaman petikan umum, kita akan saksikan dahulu video para pelajar berkenaan dengan subjek bahasa Melayu. Jadi jom sama-sama kita saksikan. Didik TV KPM.
topik bahasa Melayu yang amat saya gemari dan agak senang untuk saya jawab ialah bahagian novel. Hal ini kerana saya hanya perlu tahu jalan cerita dan peristiwa yang terdapat dalam novel kata 4 dan 5 tersebut. Lagipun, soalan ini memerlukan jawapan pendapat sendiri secara logik. Selain itu, bahagian agak sukar pula ialah rumusan karangan. Kadang-kadang saya tidak pasti mana satu fokus isi dan juga jumlah fokus yang terdapat dalam karangan rumusan tersebut. Walau apa-apapun, saya berharap saya dapat menjawab SPM dengan cemerlang nanti. Pada pendapat saya, bahasa Melayu bukan sahaja bahasa kebangsaan Malaysia, tetapi selalu digunakan sebagai medium berkomunikasi di mana-mana sahaja. Di sekolah, saya dan kawan-kawan saya berkomunikasi dalam bahasa Melayu. Saya juga suka mata pelajaran bahasa Melayu. Saya suka menjawab soalan karangan dan pemahaman. Oleh itu, saya harap saya boleh dapat A+ bagi mata pelajaran bahasa Melayu dalam peperiksaan SPM 2021. Sekian, terima kasih. Subjek kegemaran saya ialah bahasa Melayu. Hal ini dimungkinkan kerana bahasa ini merupakan bahasa ibunda di negara Malaysia. Malah dengan wujudnya bahasa ini, kita dapat memupuk semangat perpaduan dalam diri meskipun berbeza dari segi agama, budaya dan juga bangsa. Oleh itu, saya berharap batch 2004 dan diri saya sendiri akan memberikan yang terbaik dalam peperiksaan bahasa Melayu serta peperiksaan yang lain sekaligus mencapai keputusan cemerlang dalam SPM 2021. Didik TV KPM. Itu dia pendapat rakan-rakan kita berkenaan dengan mata pelajaran Bahasa Melayu, cikgu. Kalau tanya saya, Bahasa Melayu ni saya suka. Tetapi saya rasa ada dalam kalangan murid-murid di luar sana yang mungkin ada merasakan sedikit kesukaran. Terutamanya mungkin di bahagian rumusan. Cikgu rasa macam mana tu? Ya, betul. Sebenarnya dalam Bahasa Melayu ni dia banyak soalan. Ya, dan salah satu daripadanya ialah soalan rumusan. Soalan rumusan ni dia membawa markah yang sangat besar. 30 markah. Jadi, jadi sebenarnya murid-murid kalau nak jawab soalan rumusan ni dia kena baca petikan dan dia kena fahami apakah fokus yang terdapat dalam rumusan tu. InsyaAllah ya, kalau dia faham betul-betul dia boleh dapat markah penuh ya. 30 banyak tu cikgu. 30 markah, kalau saya pun menggeletar nak jawab 30 markah untuk memastikan kita dapat A ke A++ pun boleh. Baiklah, sebelum kita teruskan dengan mata pelajaran kita pada hari ini, kita akan berhenti rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Road to Success SPM 2021. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah Bahasa Melayu di bawah tema Dunia Pelancongan Buku Teks Bahasa Melayu Tingkatan 4, dan kita akan belajar berkenaan dengan pemahaman petikan umum. Tapi kan Cikgu Zainab, saya rasa macam sunyi pula seorang-seorang masuk kelas ni. Kalau saya nak ajak kawan-kawan sama-sama belajar, boleh cikgu? Boleh, boleh sangat-sangat ya. Baiklah, jadi jom kita persilakan rakan-rakan saya dari tiga buah sekolah iaitu SMK Bandar Utama Damansara 3, SMK Bandar Utama Damansara 2 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Di mana rakan-rakan saya? Hai semua. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua? Nampaknya ceria, masing-masing tersenyum manis je. Jadi kita nak berkenalan dengan mereka. Jom kita mulakan dengan Izzati. Sila perkenalkan diri anda. Silakan Izzati. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Izzati binti Arifin dari SMK Bandar Utama Damansara 2. Terima kasih. Seterusnya kita ada Suraya. Silakan Suraya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Suraya Jasmin Puno binti Muzaffar Muhammad dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Baik, terima kasih. Seterusnya, silakan Hakimi. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Hakimi bin Shah Razman dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Baik, seterusnya kita ada Mei Hui. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Tio Mei Hui dari SMK Bandar Utama Damansara 4. Baik, terima kasih. Kemudian, Danish. Silakan, Danish. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Dinis bin Sabarudin dari SMK Bandar Utama Damansara 4. Baik, dan terakhir sekali kita ada Bakis. Silakan Bakis. Bakis, jangan lupa turn on microphone. Alamak. Okey, baiklah. Silakan.
Mana mikrofonnya? Cari mikrofonnya. Sedikit perlahan dia di situ. Okey, tak mengapa. Mungkin selepas ini Bakis kalau nak jawab soalan boleh kuatkan sikit suaranya ya. Baiklah, itu dia rakan-rakan kita dari SMK Bandar Utama Damansara 2, SMK Bandar Utama Damansara 3 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Saya kira mereka semua dah bersedia. Kalau dah bersedia bagi Kak Nisa double thumbs up boleh? Dah bersedia untuk kelas kita ni. Double thumbs up. Ya, baiklah semua dah bersedia. Jadi jom cikgu kita teruskan. Silakan cikgu Zainal. Ya, sekarang ni ya, kita teruskan kepada subjek kita hari ini. Baik. Iaitu pemahaman petikan umum dari tema tingkatan 4. Tema 6 ya, dunia pelancongan. Jadi ya, sebenarnya murid-murid ni kita dedahkan ya dengan tema tingkatan 4 ni bukan ya. Apa sebagai ulang kaji untuk mereka menghadapi peperiksaan SPM ya yang betul. Bakal menjelang pada bulan Mac 2022 nanti. Ya. Baiklah ya. Jadi tema tingkatan tema 6 tingkatan 4 ni ialah dunia pelancongan. Jadi kita kena tahu apa itu dunia pelancongan ya. Jadi terlebih dahulu kita kena cari makna. Apakah maksud dunia pelancongan ya? Baiklah ya. Sebelum tu tanya Nisa dulu ya, lah. Apa yang Nisa faham ya dengan dunia pelancongan ya? Cikgu, kalau sebut dunia pelancongan, saya akan bayangkan kita pergi ke tempat-tempat yang cantik di seluruh Malaysia. Kita pergi makan-makan, kita pergi ambil-ambil gambar. Macam tu ke cikgu? Betul. Tapi kita tanya kawan-kawan kita ya. Di sini pun kita nampak dah salah satu destinasi pelancongan di negara kita. Betul. Iaitu di tepi laut ya. Jadi kita lihat apakah maksud dunia pelancongan ya. Baiklah ya, dunia pelancongan. Ada kawan-kawan kita yang nak bagi maksud definisi dunia pelancongan ni? Siapa nak bantu? Siapa nak bantu? Silakan, Bakis. Bakis, suaranya tak dengar sayang. Mungkin boleh dekatkan mikrofon ke mulut sedikit. Baru kita boleh dengar suara Bakis. Saya rasa mungkin ada sedikit masalah berkenaan dengan audio ya. Jadi kita boleh minta rakan lain, ada tak yang boleh bantu Bakis? Okey, ada sesiapa yang boleh bantu? Silakan ya, Izzati. Saya rasa dunia tu bermaksud kehidupan. Kehidupan. Kehidupan ya. Ada tak lagi maksud lain? Ada ya, maksud lain pada ni. Silakan Suraya. Suraya. Saya rasa dunia bermaksud segala yang berkaitan dengan persekitaran. Jadi sebenarnya maksud dunia ni Nisa sebenarnya sangat luas. Tetapi kita kena lihat dalam konteks maksud dia dengan pelancongan. Ya. Kalau tadi dunia ialah kehidupan, dunia ialah yang berkaitan dengan persekitaran. Jadi kita tengok dulu apakah sebenarnya maksud pelancongan. Baik. Baiklah ya, siapa nak bagi maksud ya definisi pelancongan ya? Okey Mehui boleh silakan. Pelancongan bermaksud melawat, cikgu. Melawat. Ya, melawat. Ya, ada tak lagi definisi lain selain pada melawat? Silakan. Ya, Qayyim. Apa yang saya faham dalam konteks pelancongan ialah melawat ke sesuatu tempat untuk berehat dalam tempoh waktu yang tertentu, cikgu. Jadi Qayyim ni jawapannya lebih menghurai ya, daripada jawapan Mehu tadi melawat. Baik. Jadi dalam konteks di sini dunia pelancongan ya. Jadi dunia di sini adakah dunia yang diberi maksud oleh Izzati kehidupan tadi? Atau dunia yang diberikan maksud oleh Suraya? Dan sebenarnya banyak sangat maksud dunia. Jadi kita tengok ya. Jadi untuk dunia pelancongan ni ialah segala yang berkaitan dengan persekitaran ya. Sebab melancong ya, atau suasana sesuatu bidang. Okay, pelancongan pula hal atau perbuatan melancong. Jadi sebenarnya erti melawat tadi sama maksud dengan melancong ya. Cuma melancong ni kita melawat dalam tempoh yang tertentu. Biasanya bermalam ya untuk beristirahat. Baiklah ya. Siapa di sini yang suka melancong ya? Siapa kita macam Nisa suka melancong? Angkat tangan, angkat tangan. Ya, Suraya. Ada tak suka melancong ke? Ada, Suraya. Ayuh, sangat.
saya juga Suraya, saya juga. Saya dan keluarga saya suka melancong. Kami akan habiskan masa cuti sekolah untuk melancong. Wow, wow ya, Suraya suka melancong. Ada lagi yang suka melancong di sini? Ada lagi nak kongsikan? Ya, Hakimi. Hakimi. Saya cikgu. Kalau kita melancong, kita mendapat pengalaman dan pengetahuan yang berharga. Betul. Ya, sebenarnya dengan melancong ni dia ada tujuannya orang melancong nak merehatkan minda, untuk nak dapatkan pengetahuan, pengalaman ya, meredakan stres ya. Baiklah ya, kita lihat ya gambar di sini. Ada 6 keping gambar di sini ya. Siapa nak bagi pandangan ya? Kalau kita tengok gambar-gambar ni sebenarnya merujuk destinasi pelancongan di negara kita ya. Yeah. Siapa nak bagi pandangan tentang gambar yang cikgu tunjukkan kat sini? Siapa nak mula dulu boleh angkat tangan. Kalau tak angkat tangan kita panggil nama. Siapa nak mulakan dulu? Ada? Cikgu pilihlah cikgu. Bakis suara okey tak lagi? Baki masih ada masalah suara ya. Ya, ada lagi siapa? Mehoi kot. Mehoi ada nak cakap ya. Koyim. Koyim nak cakap apa Koyim? Cikgu. Ya. Apa yang saya nampak dalam gambar ni, saya nampak gambar pertama tu tunjukkan makanan yang sedap-sedap cikgu. Koyim nampak jadi makanan. Keluarga saya kalau melancong, kita orang akan selalu cari makanan yang sedap-sedap lah. Puaslah cikgu sebab pergi bercuti dapat makan kan. Dia so, cikgu mata dia bersinar-sinar bila cakap pasal makanan. Nampak makanan, kita pun lapar kan bila nampak makanan. Ada lagi yang nak bagi tahu pandangan? Ada lagi yang nak kongsikan? Mehui, silakan. Betul kata Koyim tadi cikgu. Kalau pergi ke pantai timur seperti Kelantan dan Terengganu, pasti kami akan cari nasi kerabu. Enak rasanya. Tengok. Mehu sebagai orang kata orang bukan orang Melayu suka makan nasi kerabu. Jadi inilah yang tadi ya di bahagian awal buku teks ke tempat ni ada pelancongan gastronomi. Iaitu jalan-jalan cari makan ya. Okey, ada tak lagi nak bagi pandangan berkaitan dengan gambar ni? Ada 6 gambar itu. Silakan Izzati. Cikgu, selain makanan, saya nampak pemandangan indah seperti kawasan sungai yang indah dan ramai. Juga saya nampak gambar ladang teh. Saya dan keluarga pernah pergi ke Cameron Highlands. Betul orang kata ladang teh kat sana memang luas dan menghijau. Memang ya, ladang teh di sana memang seronok, menyegarkan ya. Kalau kita tekanan, bolehlah pergi ke sana sambil beli hasil ya, hasil stroberi dan sayur-sayuran segar. Ada tak lagi yang nak bagi pandangan? Hakimi, silakan. Ya, Kimi. Cikgu, saya suka melancong ke kawasan Taman Negara kerana saya suka akan kehijauan alam semula jadi. Yang ni suka alam semula jadi, tenang je. Dia sebenarnya itulah, kita melancong mesti ada tujuan kan. Betul. Ada orang dia suka alam, ada orang, kita tengok lagi, ada tak lagi yang suka lain daripada yang lain? Siapa nak bagi pandangan seterusnya? Suraya. Suraya. Cikgu, saya tertarik dengan gambar nombor 3 iaitu Galeri Arkeologi Lebah Legong. Saya pernah pergi sana dan saya dapat melihat tapak prasejarah yang tertua di negara kita. Suraya lagi, dia berminat dengan kajian sejarah. Jadi dia memilih untuk pergi ke tapak prasejarah iaitu di Galeri Arkeologi Lebah Legong. Baiklah ya, sebelum kita bergerak ke gambar yang lain, cikgu nak tanya, ada tak lagi nak bagi pandangan ya? Berdasarkan gambar yang cikgu berikan, Koyim ya. Silakan Koyim. Saya aktif sikit ya. So, apa yang saya nampak dalam gambar nombor 4 ada doktor, hotel dan juga hospital cikgu. Jadi, hari itu saya ada baca satu artikel dekat atas talian lah. Bahawa dia menyatakan, artikel tersebut menyatakan bahawa Malaysia merupakan salah satu destinasi pelancongan kesihatan cikgu. Jadi berdasarkan gambar tersebut boleh saya simpulkan bahawa ini merupakan satu bukti bahawa Malaysia merupakan destinasi pelancongan kesihatan. So saya rasa boleh
saya katakan bangga untuk saya katakan saya merupakan anak Malaysia. Bagus ya. Pelancongan berkaitan kesihatan cikgu ya? Ya, sebenarnya untuk makluman Anissa, Malaysia ni salah sebuah destinasi pelancongan kesihatan. Wow. Maksudnya orang datang kat sini untuk menerima rawatan. Di samping itu mereka akan melancong. Orang kata peribahasa apa? Sambil menyelam, minum air. Baiklah ya. Jadi berdasarkan gambar-gambar ni sebenarnya inilah jenis-jenis pelancongan, iaitu pelancongan gastronomi, eko pelancongan, arkeo pelancongan, pelancongan kesihatan, pelancongan pendidikan dan agro pelancongan. Okey, baiklah ya, saya teruskan. Untuk hari ini sebenarnya Nisa, tadi kita baru bercerita tentang dunia pelancongan ya. Hari ini kita akan fokus ya soalan 6 pemahaman petikan umum. Soalan ini bahagian B ya, bahagian B pemahaman petikan umum ya, yang membawa apa yang meminta murid untuk membaca ya. Maksud dia sangat penting ya kemahiran membaca ni ya, dan daripada pembacaan murid hendaklah memahami apa yang dibaca dan dia hendaklah menulis jawapan berdasarkan soalan yang disediakan ya. Okey, seterusnya standard pembelajaran untuk soalan 6 ini fokusnya ialah kemahiran membaca dan kemahiran menulis. Baiklah ya, saya teruskan. Sekarang ni kita kena tengok soalan sebab kita nak fokus kepada tata cara atau panduan menjawab soalan pemahaman ya. Jadi mula-mula mesti kita akan baca soalan terlebih dahulu. Siapa nak baca soalan ya? Siapa nak bantu cikgu bacakan soalan? Silakan Hakimi. Baca bahan 1 dan bahan 2 yang diberikan dengan teliti. Kemudian jawab soalan-soalan yang berikutnya dengan menggunakan ayat anda sendiri. Hakimi dah baca soalan. Ada berapa bahan Hakimi? Ya, ada berapa ada bahan? Ada 2 cikgu. 2. 2 bahan sebab kita ada bahan 1 dan bahan 2. Jadi di sini murid-murid dia dah kena pastikan mana bahan tu. Jadi dia kena baca dan fahami kedua-dua bahan. Jom kita baca sekarang ya bahan 1. Baiklah ya, siapa nak baca bahan 1 ni? Bahan 1 ada 2 perenggan ya. Silakan Mei Hui. Cameron Highlands terkenal sebagai lokasi agro pelancongan yang menjadi daya tarikan pelancong untuk melihat ladang teh dan strawberry serta membeli sayur-sayuran segar dari ladang. Cameron Highlands pada asalnya telah diterokai oleh orang British yang memerintah Malaysia pada ketika itu. Nama Cameron Highlands diambil daripada William Cameron, iaitu seorang rakyat British yang menemui kawasan ini. Pada tahun 1885, beliau telah melakukan aktiviti pemetaan bersama-sama pembantunya di Banjaran Titiwangsa. Pada tahun 1925, Sir George Maxwell telah mendapat ilham untuk membangunkan kawasan ini sebagai kawasan peranginan tanah tinggi. Okey, terima kasih Mehu. Okey, ini bahan yang pertama, perenggan yang pertama. Biasanya dia tak adalah bagi bahan yang pendek macam ni ya. Sekurang-kurangnya 2 perenggan ya. Jadi ini masih lagi bahan yang pertama. Okay, siapa yang nak baca bahan ini? Yang perenggan kedua, siapa nak bacakan? Silakan Izzati. Oleh sebab suhunya yang dingin, pihak British banyak membina rumah rehat mereka yang bertujuan untuk melarikan diri daripada cuaca panas di Malaysia. Hingga kini masih terdapat tinggalan rumah agam zaman kolonial di Cameron Highlands. Antara lokasi rumah kolonial yang terkenal di sini termasuklah The Lake House. Rumah lama yang ditukar menjadi sebuah hotel mewah pastinya membawa anda kembali ke zaman pemerintahan British. Dekorasi luar dan dalam rumah ini masih mengekalkan konsep gaya Inggeris dengan sentuhan penuh kemewahan. Anda tidak perlu lagi terbang ke London untuk merasai percutian ala Inggeris. Berada di sini terasa seperti anda berada di rumah sendiri. Dipetik dan diubah sesuai daripada 7 klinik di Koptown oleh Azali Hairi, Dewan Siswa, Dewan Bahasa dan Pustaka. Baik, terima kasih. Jadi, inilah bahan 1 tentang Cameron Highlands. Ya. Jadi, bila murid-murid baca, dia kena pastikan apakah maklumat yang terkandung dalam bahan 1. Ya. Baiklah, kita pergi bahan kedua. Ya. Bahan kedua ni tentang apa? Ya? Okey, seterusnya siapa yang nak baca bahan 2? Silakan Suraya.
Okay, Taman Negara Gunung Mulung yang terletak di sebelah utara negeri Sarawak merupakan salah satu daripada destinasi pelancongan yang terletak di Malaysia. Menghiasi Taman Negara ini ialah Gunung Mulung yang merupakan gunung batu pasir setinggi kira-kira 2,377 meter dan mempunyai sejarah yang berusia lebih 1.5 juta tahun lamanya. Gunung Mulung juga telah diisytiharkan sebagai salah satu tapak warisan dunia pada tahun 2000. Oleh Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang juga dikenali sebagai United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO. Baik, terima kasih Suraya. Terima kasih Suraya, dan kita ada satu lagi ya petikan, iaitu petikan bahan dua ni perenggan kedua ya. Siapa yang nak baca? Ya Baki, silakan ya. Bakis, minta maaf ya Bakis, suara Bakis masih tak dengar ya. Ada siapa kawan lain yang nak bantu? Ya, ada kawan lain nak bantu? Boleh Suraya, teruskan. Keluasan Taman Negara Mulu ialah 52,864 hektar dan mempunyai kira-kira 3,500 spesies tumbuhan skular. Khazanah hutan ini diperkaya dengan 109 spesies palma daripada 20 genus. Tarikan lain Taman Negara Mulu sebagai ikon pelancongan ialah laluan kanopi yang panjangnya 480 meter dan mempunyai terowong gua yang terbesar di dunia iaitu Gua Rusa. Taman Negara Mulu turut memiliki bentuk geografi yang unik yang terdiri daripada gua batu kapur, lingkaran air batu yang jernih serta dilitupi oleh hutan dara tropika. Taman Negara Mulu boleh dikunjungi dengan menaiki pesawat dari Miri dan terus ke Taman Negara Mulu, atau bagi mereka yang ingin merasakan kelainan boleh menaiki boat express dari Kuala Baram, Miri ke Maru di kemudian ke Taman Negara Mulu. Okay, terima kasih Suraya. Jadi yang ni ya, petikan yang kedua ni dipetik dan diubah suai daripada buku teks ni ya. Muka surat halaman 76. Jadi kalau kita lihat tadi ada dua bahan ya. Bahan satu berkenaan dengan Cameron Highland. Cameron Highland, dan bahan dua berkaitan dengan Taman Negara Mulu Sarawak. Ya, tepat sekali ya. Jadi kalau kita tengok dari kedua-dua bahan ni, murid kena faham, baca dan fahami, barulah kita tengok apa soalan dia ya. Apa dia soalan dia? Siapa nak baca soalan ni ya? Soalan yang pertama, silakan. Ya, Fahim. Baca dulu soalan. Okey, baik. Soalan pertama, berdasarkan bahan dua, berikan maksud merasakan kelainan, dua markah. Soalan dua, merujuk bahan satu dan bahan dua, nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pancungan tersebut, tiga markah. Soalan ketiga, pandemik COVID-19 telah melanda dunia pada penghujung tahun 2019 hingga kini. Malaysia telah terkesan dengan masalah ini, termasuklah industri pelancongan negara. Pada pandangan anda, apakah kesan-kesan terhadap industri pelancongan negara akibat pandemik ini? Tiga markah. Dan soalan terakhir, anda dan rakan-rakan anda berhasrat untuk menyertai ekspedisi mendaki gunung semasa cuti persekolahan yang akan bermula pada bulan hadapan. Namun begitu, anda perlu membuat persiapan-persiapan terlebih dahulu semasa merancang aktiviti tersebut. Cadangkan perkara-perkara penting yang perlu diambil kira semasa merancang ekspedisi tersebut bagi membantu anda dan rakan-rakan membuat persiapan. Empat markah yang diberikan. Baiklah ya, tadi soalan telah dibaca oleh Koyim. Kalau tadi mereka telah diberi dua bahan kan, jadi melalui bahan tadi mereka akan menerimalah soalan dia. Jadi kena bacalah soalan kan. Ya, betul. Jadi soalan ni sebenarnya ada dia punya panduan dia ya. Kalau soalan pertama ya, sebenarnya mencari maksud rangkai kata ni, rangkai kata merasakan kelainan daripada bahan yang bahan kedua. Kedua ya. Seterusnya merujuk bahan satu dan dua. Nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut. Jadi di sini murid mesti cari jawapan daripada bahan. Dia tak boleh suka-suka hati nak tulis jawapan dia ya. Jadi bila dia kena baca ya, kena baca arahan soalan ya. Jadi di sini nampak tak bahan satu,
bahan dua. Kemudian nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pelancongan. Jadi dia kena buat analisis kedua-dua bahan. Seterusnya berdasarkan bahan tiga, kemahiran berfikir aras tinggi. Kebat ni kemahiran berfikir aras tinggi, pemikiran kritis. Maknanya murid kena baca, kena faham dan cari. Yang ni nanti kita akan bincang selepas ini. Ya, betul. Kemudian soalan seterusnya, kebat penyelesaian masalah. Murid diberi satu masalah dan dia kena selesaikan masalah-masalah tersebut. Betul tu. Jadi, cikgu, ya. Silakan cikgu. Maaf. Jadi kita akan bincang soalan ini selepas ini, ya. Betul tu. Cikgu, saya lihat contoh soalan di nombor 4, apa yang diminta oleh soalan macam tak ada dalam petikan. Itu antara cabaran murid-murid, dan kita akan sama-sama bincangkan tentang bagaimana kita nak tackle bahagian Betul. Ini. Jadi rakan-rakan di rumah, jangan ke mana-mana. Kita akan bertirak seketika, kita kembali ke Road to Success SPM 2021 selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Road to Success SPM 2021 bersama saya Nisa, masih bersama dengan Cikgu Zainab dari SMK Bandar Utama Damansara 3 serta rakan-rakan saya dari SMK Bandar Utama Damansara 2, SMK Bandar Utama Damansara 3 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Semuanya masih okey, ya? Kalau okey bagi double thumbs up. Ya, masih bersemangat. Jadi jom kita teruskan sesi pembelajaran kita. Tetapi sebelum tu kan, mungkin ada yang tertanya-tanya, kenapa mereka ni semua disuruh membaca? Saya kira pemahaman petikan umum ni adalah untuk mengasah kemahiran membaca mereka, cikgu, ya? Ya, betul. Sebab dalam peperiksaan untuk kertas 2, aspek pembacaan 60%, ya, penulisan 40%. Ya. Maknanya murid memang kena membaca. Sebab dia kena fahami, ya, setiap arahan, termasuklah arahan soalan, juga bahan yang telah dikemukakan dalam soalan tersebut. Baiklah, yang di rumah pun kalau nampak petikan di kaca TV itu boleh terus sama membaca untuk mengasah kemahiran masing-masing. Jadi jom cikgu kita teruskan. Silakan cikgu Zainab. Kita teruskan dengan soalan yang pertama. Tadi soalan yang pertama ialah maksud rangkai kata. Ya. Jadi di sini berdasarkan bahan dua, berikan maksud merasakan kelainan, ya. Merasakan kelainan. Okey. Merasakan kelainan ni ada dalam petikan perenggan kedua, ya, bahan dua. Yeah. Bagi mereka yang ingin merasakan kelainan, boleh menaiki bot ekspres dari Kuala Baram, Miri ke Marudi, kemudian ke Taman Negara Mulu. Baiklah, ya, kita tengok, ya, jawapan murid-murid kita, ya, sebab tadi dah bagi tugasan dah. Betul. Minta diorang bagi apa maksud. Apa, ya? Siapa okay, yang boleh jawab soalan ini? Tak jawapan kat sini, maksud rangkai kata. Okey, kita lihat jawapan bagi seseorang yang mengalami sesuatu yang berbeza, merasakan perbezaan, alami perbezaan, menikmati perbezaan. Semuanya berbezalah, cikgu. Semuanya berbeza. Yeah. Jadi di sini jawapan siapa yang paling tepat, ya? Agak-agak Nisa lah, boleh teka tak daripada 6 jawapan ni, jawapan siapa yang paling tepat sebenarnya? Saya rasa, alamak, takut pula saya nak pilih. Saya rasa jawapan Balkis mungkin tepat. Selepas ni kita tengok betul tak jawapan Nisa, sebab Nisa bersetuju dengan jawapan Balkis. Yeah. Ya? Baiklah, sebenarnya untuk jawapannya, jawapan maksud rangkai kata, murid tidak boleh menghurai. Jadi sudah tentu jawapan Balkis salah. Okay. Walaupun jawapannya mungkin dah lama ambil SPM kan, dah lupa, ya, sebab soalan maksud rangkai kata ni sebenarnya dari dulu lagi, ya, dah jadi satu soalan yang popular kan, yang ditanya dalam pemahaman, ya. Baik. Jadi sebenarnya murid kena beri maksud berdasarkan, masih lagi berdasarkan petikan. Dan maksud dia kalau dua perkataan lah dia kena bagi, ya. Jadi macam biasalah bila kita nak jawab, inilah rujukan kita. Murid-murid memang kena rujuk, ya. Yeah. Sebenarnya ni kamus yang terkini. Kita ada kamus Dewan, ya, edisi 2, 3 dan 4, ya. Sebelum yang ni, ya. Jadi merasakan sama maksud dengan menikmati atau mengalami, ya. Perbezaan sama maksud, kelainan sama maksud dengan perbezaan. Kamus Dewan Perdana halaman 1826. Perbezaan ni Kamus Dewan Perdana halaman 1215. Jadi, ya, kita tengok, ya.
cara murid nak jawab pun ya. Jadi jawapan siapa yang betul ya? Jawapan yang paling tepatlah jawapan Izzati. Ya, menikmati perbezaan. Dan ada satu lagi, mengalami perbezaan. Mengalami perbezaan, ya. Maknanya yang lain pun betul juga jawapannya, cikgu. Jadi Izzati dengan Mehul akan dapat 2 markah. Ya. Tetapi untuk Hakimi, dia boleh dapat 1 markah. Kenapa Hakimi dapat 1 markah? Sebab Hakimi dapat menukar satu sahaja masuk. Ya, iaitu mengalami kelainan ni Hakimi tak tukar. Baik. Jadi itulah cara murid kena jawab, dia kena faham. Kena faham berdasarkan petikan dan carilah daripada Kamus Dewan untuk jawapan yang lebih tepat. Baik. Ya? Terima kasih kawan-kawan di atas jawapannya. Jadi bila nak tulis, pastikan menulis sebahagian arahan. Kadang-kadang murid ni kan, dia tulis jawapan ni saja, menikmati perbezaan saja. Jadi jawapan dia tak jadi, apa orang kata, tak gramatis. Jawapan yang gramatis mesti ada salin balik ni. Arahan soalan. Kemudian jangan dihurai masuk ya. Kalau hurai masuk, kosong markah. Kosong markah. Cikgu, tadi cikgu ada sebut Hakimi dapat 1 markah kerana dia hanya menukar perkataan merasakan. Dia apa tadi jawapan tadi Hakimi? Saya pun dah lupa dah. Mengalami kelainannya. Suraya punya jawapan tadi boleh tunjukkan sekali lagi? Mana jawapan awak tadi? Terbalik. Nampak okey, merasakan perbezaan. Ini pun tak betul cikgu ya. Kurang tepat ya. Merasakan perbezaan. Boleh dapat satu markah juga. Sebab kelainan ya, Suraya punya jawapan tadi kelainan ya, dia tukarkan. Baik. Jadi sebenarnya murid-murid ni kalau dia tak boleh nak berikan maksud untuk kedua-dua perkataan, dia boleh berikan satu perkataan pun dah memadai. Baik. Sekurang-kurangnya dia dapat satu markah daripada Baik. Dia tak jawab langsung. Betul. Baiklah ya, kita pergi soalan yang kedua. Okey, merujuk bahan 1 dan bahan 2. Nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut. 3 markah. Baiklah ya, bila kita nak jawab ya seperti yang tadi cikgu dah bagi tahu ya, mesti tulis balik arahan soalan. Berdasarkan bahan 1 dan bahan 2, perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut ialah. Barulah murid kena nyatakan jawapan. Buat kajian. Jadi kalau kita nak tengok perbezaan lah ya, dari dua-dua apa bahan tadi, agak-agaknya berapa perbezaan yang kita kena cari. Kalau 3 markah. Cari 3 cikgu? Ya, 3. Nisa ingat 3 ya? Ya. Kalau saya pun, cikgu memang minta murid cari 3. Ya. Kerana kalau dah 3 markah, seelok-eloknya kita cari 3 ya, kan? Betul. 3 perbezaan. Jadi kita tanya kawan-kawan kita. Mereka ada jumpa tak perbezaan tersebut? Ada tak yang siapa yang jumpa perbezaan antara Cameron Highland dengan Gua Gunung Mulu ya? Ada sesiapa? Ya, Suraya? Berdasarkan bahan 1 dan bahan 2, perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut ialah jenis pelancongan. Hal ini dikatakan bahawa Cameron Highlands merupakan lokasi ergo pelancongan, manakala Gunung Mulu merupakan lokasi eko pelancongan. Ya, betul. Sebab kalau murid buat ulang kaji betul-betul kedua-dua bahan tu, memang dia boleh nampak perbezaan ya. Jadi ini perbezaan yang pertama dari jenis pelancongan tadi ya, yang saya ada tunjuk gambar awal tadi betul. Ya. Betul. Jadi agro pelancongan dalam bahan 1 petikan yang pertama tadi ya, perenggan yang pertama. Taman Negara Gunung Mulu pula ialah kawasan eko pelancongan. Ya, dalam bahan 2 perenggan kedua. Jadi di mana kita dapat ni? Inilah dalam petikan tadi ya, iaitu Cameron Highlands terkenal sebagai lokasi agro pelancongan yang menjadi daya tarikan pelancong untuk melihat ladang teh dan stroberi. Nampak tak dia nak membeli ni tanaman ni? Membeli stroberi, sayur-sayuran, itu yang dikatakan pelancongan pertanian. Nama lain untuk agro pelancongan. Seterusnya, Taman Negara Mulu ni, seperti ada kawan kita tadi yang nak pergi Taman Negara. Orang yang ingin nak melihat keindahan alam semula jadi. Ya. Jadi di sini tarikan lain Taman Negara Mulu sebagai ekor pelancongan. Biasanya
perkataan tersebut ada dalam petikan. Baiklah ya, kita pergi pula perbezaan yang kedua. Siapa yang nak bagi jawapan ya? Kita cuba Bakis. Bakis dah okey belum? Kita lihat. Boleh dengar suara saya? Ya, akhirnya Bakis. Silakan, ada jawapannya. Baiklah cikgu. Perbezaan kedua adalah tempat atau kawasan pelancongan tersebut. Hal ini demikian kerana Kamera Highland merupakan kawasan peranginan tanah tinggi, manakala Taman Negara Gunung Mulu adalah khazanah hutan yang dikaya dengan 109 spesies palma daripada 20 jenis. Wah. Nah, jadi apabila murid dia faham, dia memang boleh jawab. Yeah. Ya, jadi yang kedua dia nampak perbezaannya dari aspek kawasan atau lokasi ataupun tempat. Ya. Jadi tadi Kamera Highland kawasan apa? Kamera Highland Agro Pelancongan. Kawasan tanah tinggi, maaf. Ya, tanah tinggi ya, tempat dia. Ah, boleh dapat makan. Okey, seterusnya Taman Negara Mulu ni dia khazanah hutan. Hutan sebab ekor pelancongan ya. Jadi di sini adanya 109 spesies palma ada ni ya. Jadi itulah ya perbezaan yang menunjukkan kedua-dua tempat ini ya. Baiklah, kita pergi pula yang ketiga ya. Yang ketiga, berdasarkan bahan satu dan bahan dua. Perbezaan kedua-dua tempat tersebut. Yang ketiga. Agak-agak yang ketiga apa dia ya? Siapa boleh kongsikan apa perbezaan yang ketiga? Okey, Qayyim silakan. Okey, cikgu. Seterusnya perbezaan yang ketiga ialah keistimewaan tempat pelancongan cikgu. Keistimewaan tempat pelancongan tersebut. Ini sebab yang apa yang dilihat daripada petikan tadi, petikan tadi mempunyai isi yang mengatakan bahawa Cameron Highlands sehingga ke hari ini mempunyai tinggalan rumah agam zaman kolonial. Manakala Taman Negara Mulu pula mempunyai laluan kanopi sepanjang 480 meter dan terowong gua yang terbesar yang diberi nama Gua Research. Baik, terima kasih. Ya, jadi kita tengok di sini. Betul. Sebab kalau murid memahami memang dia boleh cari ya. Betul. Jadi ini keistimewaan ya untuk perbezaan yang ketiga. Di mana Cameron Highland hingga kini terdapat tinggalan rumah agam zaman kolonial. Jadi tak perlu pergi ke London ya kalau nak rasa apa orang kata seperti berada di kota London, boleh pergi ke Cameron Highland, menginaplah di hotel yang diubah suai ya daripada rumah agam tadi ya. Dan di Taman Negara Mulu pula terdapat laluan kanopi yang panjangnya 480 meter. Maksudnya dia ada, apa orang kata, untuk nak melihat keindahan tu dia ada kemudahan-kemudahan yang disediakan. Nah, itulah tarikan kita untuk pergi ke Cameron Highland dan Taman Negara Mulu. Baiklah, inilah jawapan ya. Lengkap. Ya, macam mana jawapan lengkap dia? Kita minta kawan kita baca ya. Boleh, tak ada masalah. Okey, silakan. Siapa nak baca kita ya? Kita minta Bakis boleh cikgu? Nak boleh minta Bakis? Okey, bolehlah sebab Bakis nak. Ramai nak dengar suara Bakis ya. Silakan Bakis. Baiklah. Berdasarkan bahan satu dan bahan dua, perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut ialah Kamera Highland merupakan lokasi agro pelancongan, manakala Taman Negara Gunung Mulu pula dikenali sebagai lokasi ekor pelancongan. Selain itu, Kamera Highlands merupakan kawasan peranginan tanah tinggi, sementara Gua Gunung Mulu menempatkan khazanah hutan yang diperkaya dengan 109 spesies palma daripada 20 jenis. Seterusnya, keistimewaan Kamera Highlands ialah hingga kini masih terdapat tinggalan rumah agam zaman kolonial. Keistimewaan Taman Negara Gunung Mulu pula ialah laluan kanopi yang panjangnya 480 meter dan mempunyai terowong gua yang terbesar di dunia iaitu Gua Rusa. Baik. Terima kasih Bakis. Baiklah, inilah jawapan yang tepat ya. Yang mana kalau kita tengok ya, ada tiga isi di sini. Setiap isi kita pisahkan dengan penanda wacana. Kenapa? Supaya ada kesinambungan ya antara isi tadi ya. Jangan lupa tulis sebahagian arahan soalan. Sama juga dengan soalan yang pertama tadi ya. Tulis jawapan daripada setiap bahan yang diuji. Oleh sebab perbezaan, jadi ayat yang pertama jawapan ni kita berikan terus perbezaan dia. Kita tak pisahkan antara bahan satu dan bahan dua. Kalau soalan persamaan, mungkin kita letak bahan satu di atas, bahan dua di bawah. Ya. Jadi di sini
Pastikan setiap bahan tadi ada dan jangan lupa penanda wacana. Jadi inilah penanda wacana ya, supaya dapat membezakan isi yang pertama, isi yang kedua dan isi yang ketiga. Kalau murid boleh jawab macam ni ya, Nisa, insya-Allah murid boleh dapat markah penuh. Ini adalah soalan yang kedua. Kita akan kembali dengan soalan ketiga dan perbincangan berkenaan dengan jawapannya selepas ini. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Selamat kembali calon-calon SPM 2021. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021. Jadi kita tak nak buang masa, kita akan teruskan dengan perbincangan kita. Silakan cikgu. Baiklah ya, kita teruskan dengan soalan yang ketiga, iaitu soalan kebat kemahiran pemikiran kritis. Yeah. Jadi ini soalan yang tak ada dalam petikan. Masih lagi dalam tema yang sama, iaitu tema pelancongan ya. Jadi untuk jawab soalan kebat ni ya, kita gunalah apa, saya ni mengguna ya yang kawan saya Puan Raiza, yang mana ya sakna ni maksud dia fikir sekejap ya. Jadi siapa, buat apa arahan dia soalan ya, dan apakah temanya ya. Jadi kalau di sini kita tengok siapa sebenarnya yang terlibat di dalam cerita ini, sebenarnya soalan ni siapakah yang terlibat. Ada siapa nak jawab? Bagi tahu je siapa yang terlibat. Ya, silakan Izzati. Mereka yang terlibat dalam industri pelancongan, contohnya pengusaha hotel. Okey, mereka yang terlibat dalam industri pelancongan ya. Jadi industri pelancongan ni hotel, pekerja-pekerjanya ya, restoran dan sebagainya. Kemudian arahan dia kesan yang diterima oleh pihak pengurusan hotel tadi. Begitu juga dengan pekerja-pekerja hotel tadi. Dan tema dia masih lagi tema yang sama, iaitu pelancongan ya. Jadi kita tengok ya, macam mana kita nak cari jawapan. Jadi pertama sekali murid dah kenal pasti tema siapa tadi, iaitu pihak hotel ya. Kemudian restoran, perkhidmatan kereta sewa dan pekerja. Ini ialah pihak yang terkesan akibat daripada pandemik COVID-19. Jadi apa kesan dia? Contohnya hotel terpaksa ditutup. Restoran pun tidak mampu beroperasi seperti biasa ya. Begitu juga dengan perkhidmatan kereta sewa. Kenapa? Sebab kita terjejas dengan pandemik COVID-19, kita terpaksa duduk di rumah. Betul. Dan kesan yang paling ketara ialah pekerja-pekerja ya, yang mana ada pekerja yang terpaksa dipotong gajinya, diberhentikan, sangat kasihan ya. Tapi itulah yang kita terpaksa alami. Jadi bila kita dah dapat isi macam ni, murid dah jumpa dah isi ni, apalagi kita pun mulalah tulis jawapan dengan kita. Ayat yang lengkap ya. Jadi ayat yang lengkapnya macam mana, jawapan lengkap dia? Inilah jawapan lengkapnya ya. Pada pandangan saya, kesan-kesan terhadap industri pelancongan negara akibat pandemik COVID-19. Ini kita salin balik arahan soalan ya. Ya, betul. Supaya supaya jawapan nanti lebih gramatis. Kebanyakan hotel terpaksa ditutup atau menghentikan operasi mereka. Kenapa? Kerana ketiadaan pelanggan. Jadi kena ada kata hubung kerana, supaya ada huraian ya. Kemudian peniaga lain yang turut terkesan, restoran yang terdapat di kawasan pelancongan. Sebab tema dia pelancongan ya. Tidak mampu beroperasi kerana kekurangan pelanggan. Kekurangan pelanggan. Selain itu, ini penanda wacana ya. Selain itu, yang ketiga ni, pihak yang ketiga ya, perkhidmatan kereta sewa dan pengangkutan awam turut terjejas, menyebabkan kos operasi sektor pelancongan semakin meningkat. Dan pekerja-pekerja dalam sektor pelancongan terpaksa dipotong gaji mereka, diberhentikan. Kenapa? Kerana majikan sudah tidak mampu nak membayar gaji mereka. Jadi inilah ya, murid kena berfikir. Jawapan tak ada dapat ikan. Dia kena cambahkan idea dia. Dia kena fikir apa yang berlaku,
apabila situasi COVID-19 itu. Ya, saya kira kan cikgu, dengan soalan sebegini sebenarnya dia menguji para murid-murid untuk menjadi lebih peka dengan situasi semasa, betul tak cikgu? Betul, betul. Cikgu, dalam pada kita belajar, kita berbincang dengan cikgu, sebenarnya kita telah pun tiba di penghujung kelas kita cikgu. Saya pun tadi agak kusyuk ya mencatat nota dan sebagainya. Jadi mungkin cikgu boleh kongsikan sedikit kata-kata akhir dan penutup untuk sesi kita. Silakan cikgu. Okey ya. Untuk itu ya. Apa yang saya harapkan murid-murid dapat ya sesuatu ya hari ini, terutamanya bagaimana cara nak menjawab soalan. Soalan yang dijawab hendaklah dalam ayat yang lengkap. Baca dan fahami soalan. Cari kata kunci ya, siapa yang siapa yang terlibat ya dalam isu tersebut, apakah arahan soalan dan apakah pula tema, supaya jawapan murid tadi tidak keluar daripada arahan soalan. Jadi setiap soalan tadi hendaklah dihurai ya. Jadi cadangan cikgu, gunakanlah penanda wacana agar jelas kesinambungan isi. Apa-apa pun cikgu harap ya, untuk jawab soalan SPM ni, murid kena baca soalan, fahami setiap petikan dan jawablah dengan menggunakan bahasa yang gramatis dan indah supaya murid-murid mendapat markah penuh ya dalam peperiksaan SPM nanti. Baiklah, terima kasih Cikgu Zainal. Terima kasih rakan-rakan saya dan penonton di rumah. Diharapkan anda telah mencatat segala nota dan juga tips yang telah dikongsikan sepanjang kita bersiaran. Baiklah Cikgu Zainal, sebenarnya alang-alang kita sekarang ni belajar bahasa Melayu kan, saya nak tutup rancangan ini dengan serangkap pantun. Sebelum itu, saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Zainab binti Abdullah yang merupakan guru kanan mata pelajaran kemanusiaan dari SMK Bandar Utama Damansara 3 Selangor, dan juga rakan-rakan saya dari SMK Bandar Utama Damansara 2, SMK Bandar Utama Damansara 3 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Terima kasih kepada semua penonton. Saya nak berikan serangkap pantun. Cikgu boleh cikgu ya? Boleh. Laut nan biru indah di mata. Pasir putih bahagia dinikmati. Terima kasih penonton setia. Semoga kita berjumpa lagi. Saya Nisaki. Assalamualaikum. Bye semua. Didik TV KPM. Dalam menghadapi dunia pendidikan yang semakin sukar, di mana anak-anak terpaksa menghabiskan masa yang lebih banyak di rumah belajar dalam norma baru secara atas talian berbanding dengan cara sebelum ini, anak-anak bersemuka bersama guru-guru dan berbincang dengan rakan-rakan di sekolah. Walau apa pun cabaran pada hari ini, saya sebagai ibu sangat-sangat mengharapkan semoga anak saya dapat mencapai kejayaan yang cemerlang dalam SPM pada tahun 2021 ini. Manakala negara kita masih dilanda pandemik COVID-19 dan kita juga diperkenalkan oleh sistem pembelajaran PDPR di rumah. Dengan ini saya menyeru agar ibu bapa sekalian supaya tidak lagi menambahkan bebanan kepada anak-anak kita yang memang sudah sedia ada stres untuk mereka memperingati apa yang mereka belajar oleh sistem PDPR ini. Dan dengan ini dan kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021. Semoga anda semua mendapat keputusan cemerlang dan membanggakan keluarga.